Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi. Terima kasih Datuk Pengerusi. Saya nak bicara berkenaan dengan B62020100 pengurusan polis. Saya nak memberi teguran berkenaan dengan soal perangkap laju yang digunapakai oleh pihak polis untuk nak memastikan pesalah yang langgar dari segi kelajuan. Soalan dia ialah, apakah piawai yang diletakkan oleh pihak polis untuk menentukan had laju? Kadang-kadang pelik, kawasan yang 60 km sejam diletakkan. Saya boleh beritahu tempat saya tu ialah lepas traffic light Pekan Bukit Gantang. 60 km sejam. Begitu juga selepas traffic light Pekan Simpang 4. Mana ada zaman hari ini kereta naik 60 km sejam? Kereta lembu pun 63 km sejam. Sebab tu saya nak tanya. Kalau Bukit Gantang nak balik, berapa lama ambil masa? Sengat tak sempat tu, pukul 3. Sebab tu kita nak tanya, apa sebab letakkan satu tempat itu 60 ke 120, kita tak kisah. Tapi biarlah letak itu nak jaga keselamatan ke ataupun nak dapat pendapatan. Ini persoalan dia. Sebab tu kita tengok sampai hari ini soal kemalangan tak dapat diatasi. Kerana yang kita fikirnya ialah matlamat untuk nak dapat pendapatan. Maka akhirnya setiap kali berlakunya kemalangan itu tak dapat diatasi. Satu. Yang kedua ialah berkenaan dengan sekatan jalan raya. Pun sama juga. Sekatan jalan raya kadang-kadang daripada 4 lorong jadi 1 lorong. Daripada 2 lorong jadi 1 lorong. Jadi 3 lorong jadi 1 lorong. Menyebabkan berlakunya jam. Saya pernah kena sekali hampir dekat sejam. Yang dia buat roadblock dekat dengan jalan setapak. Malam. Cuba bayangkan malam. Begitu juga selepas daripada tol dekat dengan jalan duta. Sepatutnya kita tengoklah tiru macam negara-negara lain. Apa salahnya buka lorong yang banyak supaya memudahkan di kalangan kami. Kadang-kadang kita marah, kesian pada polis. Kita nak cepat, tiba-tiba jadi macam ni pula. Jadi cubalah fikir sikit. Ini jenis satu lorong ni zaman Tok Nadung dulu. Ni zaman baru hari ni. Ya? Ha. Iaitu yang ketiganya berkenaan dengan report kemalangan. Sepatutnya soal report kemalangan ni zaman IT. Kalau berlaku di mana-mana tempat sekalipun, biarlah kita buat report polis dekat balai polis berdekatan. Ni tak. Kalau berlaku satu, saya pengalaman saya pula kena dekat dengan Teluk Intan. Ya? Kebetulan tempat kemalangan yang berlaku tu ialah sepadan sikit daripada jambatan tu. Ialah Teluk Intan yang dekat untuk saya buat report polis. Sebelumnya itu ialah kena buat report polis di Bandar Sri Iskandar. Tak boleh report, dia kata, kena pergi Sri Iskandar. Jadi persoalan dia, kenapa pihak polis tidak memudahkan pengguna apabila berlakunya kemalangan untuk membolehkan kita buat report yang berdekatan. Zaman hari ini zaman IT yang saya rasakan tak perlu menyusahkan. Kalau boleh berlaku di Teluk Intan, buat report di Gombak pun tak kisah. Kemudian dapat kita emailkan, penggunaan yang saya rasa tak perlu kita balik pada zaman yang lama. Begitu juga kadang-kadang agak lambat untuk kita dapat report, sehingga akan menyukarkan untuk kita nak claim pada insurans dan sebagainya. Kemudian 020400 risikan keselamatan. Jadi saya pun bersetuju apabila bajet tahun ini pun meningkat hampir dekat dengan 40 juta lebih kepada risikan keselamatan. Walau bagaimanapun, saya mengharapkan supaya terutamanya di badan risikan seperti mana special branch, tumpukan khusus kepada soal gangsterism, gangster. Dan juga kumpulan-kumpulan samseng.
dan juga kumpulan-kumpulan teroris yang apa nak menggunakan senjata dan sebagainya, itu beri penumpuan. Tapi kadang-kadang amat malang. Kenapa special brand ni sampai ke program tertutup parti pun dia datang? Ini pelik. Pelik. Kita nak bincang. Ini soal dalaman. Kita bincang program tertutup, tiba-tiba SB pun datang untuk nak tengok apa yang kita bincang. Sebab itu kita tengok ini kalau berlaku, maka menyebabkan kita tengok dia hilang fokus. BSB ini fokuskan kepada soal untuk soal ketenteraman awam dan nak menjaga keselamatan negara. Itu yang paling penting. Dan apa yang akhir sekali ialah B62080100, Jabatan Sukarelawan Rela Bukit Gantang. SB masuk dalam perbincangan ahli politik ya. Dia tak tahu nak cek siapa dia, pokok senar ke siapa. Tu itu speaker Malafede. Okey. Dah pandai belajar dengan Pucung Malafede. Itu saya belajar, tok guru saya Pucung. Yes. Okey. B62080100 kenaan dengan Rela. Jadi masyarakat sekarang ni semakin sophisticated, kadar jenayahnya makin meningkat. Maka sebab itu kita harapkan supaya skill Rela ini dipertingkatkan dan juga kebajikan mereka dipertingkatkan. Dan saya memohon supaya satu pengkalan Rela diadakan di kawasan Parlimen Bukit Gantang. Kebetulan 3 hari lepas saya berjumpa dengan anggota Rela yang merayu kepada saya untuk supaya mohon supaya ada pengkalan Rela di sana. Diminta kepada apa Pulai Menteri minta dapat berikan apa tindakan sewajarnya. Terima kasih kepada Datuk Pengerusi, terima kasih kepada Menteri. Great.